nak salahkan pemimpin. Semua salah. Termasuklah juga aku yang buat video YouTube dalam bahasa Malaysia ni pun ada orang berbincang dengan. Buat dah dalam bahasa Inggeris. Weh, aku buat untuk orang Malaysia dengar. Korang suku di Indonesia itu banyak banget, ribuan. Gitu loh. Jadi sebuah pertanyaan juga, tadi di akhirnya kan sebuah keyakinan bahwa bahasa Malaysia suatu saat diakui UNESCO seperti itu. Yang jadi pertanyaan besar juga, bahasa kebangsaan mereka itu apa? Melayu atau Malaysia? Bagi kami ya terserah saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tutur Gabut Official. Tegabut Official. Selamat pagi kawan-kawan. Kumaha wartosna dalamang. Piye kabare Mas? Apik to? Ya opo kabare ta? Apik ta? Geng-geng kabare. Apa rungana? Nu apa kareba? Ke apa kabar? Bagaimana kabarnya? Semoga kesehatan dan kebahagiaan selalu menemani hidup Anda. Baikkan, saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang baru pertama kali menemukan video ini, yang baru pertama kali menemukan Tutur Gabut Official. Jangan lupa nantinya setelah nonton video di subscribe, kemudian nyalakan loncengnya agar ketika Tutur Gabut Official, The Gabut Official mengupload video baru, Anda mendapatkan notifikasinya. Tak lupa pula saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang selama ini support Tutur Gabut. Tetap support Tutur Gabut agar The Gabut Official selalu semangat mengupload video-video trending saat ini dengan penyampaian yang berbeda. Hai kawan. Oke, saat ini kita akan membahas tentang pernyataan ya, pernyataan mengapa toh yang menjadi bahasa resmi di UNESCO itu bahasa Indonesia, bukan bahasa Malaysia atau bahasa Melayu, bahasa Malaysia gitulah. Kita simak dulu videonya. Kepada jiran kita Indonesia, kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu, bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO selain daripada bahasa-bahasa macam bahasa Arab, bahasa Mandarin, Perancis, Sepanyol, Rusia, Hindi, Itali, Portugis dan juga bahasa Inggeris. Layaknya bahasa Indonesia ini dijadikan bahasa UNESCO tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ini terdapat lebih 275 juta pentutur, dan juga bahasa Indonesia ini telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia, dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 150,000 petutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia yang aktif menggunakan bahasa Indonesia. Dan sebenarnya usaha Republik Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia ni telah bermula sejak tahun 1952 lagi. Oke, stop. Sebelum berlanjut kita bahas dulu. Dia tadi mengatakan bahasa Indonesia itu diperjuangkan dari 1952. Salah besar. Bahasa Indonesia itu diperjuangkan jauh sebelum Indonesia merdeka. Anda tahu 1926 Kongres Pemuda pertama itu terjadi sebuah perdebatan antara Muhammad Yamin dan M. Tabrani tentang penamaan bahasa yang dijunjung tinggi. Itu Kongres Pemuda pertama 1926. Muhammad Yamin bersikeras agar bahasa yang menjunjung bahasa persatuan adalah bahasa Melayu, tapi ditentang oleh M. Tabrani. M. Tabrani berpikir jauh, bahasanya harus diganti dengan nama bahasa Indonesia. Akhirnya harus ditunda. Kongres Pemuda pertama, keputusan harus ditunda sampai Kongres Pemuda kedua, yaitu 1928. Akhirnya disepakati sebagai bahasa Indonesia sebagai bahasa pemersatu. Dibunyi Sumpah Pemuda, kan seperti itu kawan. Jadi perjuangannya dari sana, perjuangan Indonesia untuk mempertabatkan perjuangan Indonesia untuk memartabatkan bahasa menggunakan istilah bahasa Indonesia itu dari 1926 dimantapkan di 1928 sebagai Sumpah Pemuda. Oke, kita lanjut video berikutnya. Kita lanjut video berikutnya. Sebagai rakyat Indonesia, sebagai jiran kepada Republik Indonesia, aku tumpang gembira dan aku turut berbangga dengan berita ini. Namun, persoalannya, kenapa bukan bahasa Malaysia? Tapi aku ada jumpa satu artikel yang menerangkan dari sudut beliau lah, yang ditulis oleh Profesor Emeritus Tan Sri Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Apa yang Profesor ni fikir dengan apa yang aku fikir sama. Dekat mana silap dia? Kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Koranglah punca dia. Tak kisahlah, daripada yang duduk-duduk atas, menteri, bagai apa semua, sampai dekat yang bawah-bawah. Daripada kalangan pemimpin, kau tengok dekat parlimen tu, berapa kerat dia yang boleh cakap bahasa Malaysia elok-elok. Yang mana yang Melayu tu Melayu lah, tapi yang bukan bangsa Melayu ni, supaya bagi kemaluan kepada dia satu pengajaran pada budak-budak lain. Rakyat telah mula hidup
di sebuah negara yang berpuluh-puluh. Sebenarnya ada je segelintir lah, sangat-sangat sedikit bilangan dia daripada kalangan pemimpin dan orang-orang ternama ni yang bukan berbangsa Melayu. Boleh je cakap bahasa Melayu elok-elok. Contohnya, Wee Ka Siong. Lagi, Anthony Loke. Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong. Lagi satu, Tan Sri Lee Lam Tai. Diorang cakap Melayu kadang-kadang lagi bagus daripada orang Melayu tu sendiri. Lepas tu baru-baru ni kan ada content creator yang berbangsa India tu. Yang terkejut, oi, dia cakap Melayu macam orang Melayu lah. Tak kisahlah kau ni India ke, Cina ke, Melayu ke, bahasa Malaysia tu kan bahasa rasmi. Yang Melayu tak payah nak galak sangat lah. Korang pun bila jumpa Melayu dengan Melayu, borak-borak kadang-kadang aku cucuk dengar kan. Borak dalam bahasa Inggeris. What you know me, I am you, what you doing here, I want to drink. Mana dah lah. Sebab bagi korang cakap English ni barulah educated, nampak bijak. Cakap bahasa Melayu ni low class, tak nampak educated. Daripada pihak kerajaan sendiri pun tak kisahlah kerajaan mana pun. Ada je aku nampak usaha-usaha nak memartabatkan bahasa Malaysia ni sebagai bahasa kebangsaan. Tapi acuh tak acuh, hangat kayak ayam. Kalau kau tengok dekat Indonesia ni, bukan dekat Indonesia ni, ada orang Melayu je, ada orang Aceh je, ada orang Jawa je, kadang-kadang ada je yang bangsa Cina. Tapi bila diorang buka mulut cakap bahasa Indonesia je, memang tak ada bunyi macam Cina sikit ke, bunyi macam India sikit ke, memang bunyi bahasa Indonesia, memang itulah bunyi dia. Jadi dalam isu ni, rakyat Malaysia, kau tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO. Yang pemimpin tak payah nak salahkan rakyat, yang rakyat tak payah nak salahkan. Salah. Termasuklah juga aku yang buat video YouTube dalam bahasa Malaysia ni pun ada orang berbincang dengan buat dah dalam bahasa Inggeris. Weh, aku buat untuk orang Malaysia dengar. Korang belajar sejarah kan? Korang lupa ke pada abad ke-7 ketika Malaysia ni, tanah Melayu ni dijadikan pusat perdagangan antarabangsa. Siapa nak datang tanah Melayu ni, kau kena belajar bahasa Melayu tau. Tak kisahlah siapa yang berdagang tu, daripada British ke, Spanyol ke, siapa-siapa pun nak datang kena cakap bahasa Melayu dan kena belajar. Tapi korang juga yang cakap, oi dekat Jepun tu, kalau kau nak pergi sana, kau kena belajar bahasa dorang tau. Dekat Korea pun, kau nak pergi sana, kau kena belajar bahasa dorang tau. Kenapa bila datang Malaysia je, saya English pun boleh? Aku tahu penyampaian aku ni macam tak tersusun, kucak-kacir sikit, tapi aku rasa kau dapat tangkap lah kan apa yang aku nak sampaikan. Tak payah nak cemburu sangat, tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO untuk Republik Indonesia dan warganya. Tahniah, korang memang layak. Jadi kepada rakyat Malaysia, tak kisahlah kau ni asal mana ke, sejarah kau daripada mana, kulit macam mana ke, kau punya bangsa apa pun, jadikanlah bahasa Malaysia ni adalah bahasa utama dalam pertuturan korang, bahasa utama yang kau gunakan dalam semua kerja. Nak tulis surat ke, nak buat signal ke, semua guna bahasa Malaysia. Bukanlah tak boleh nak guna bahasa lain, English dan sebagainya, selit-selit sikit, tapi jangan jadikan bahasa lain tu sebagai bahasa utama. InsyaAllah tak mustahil satu hari nanti bahasa Malaysia juga akan diangkat menjadi bahasa UNESCO. Baik, sudah kita simak toh semua isi videonya. Anda tahu mengapa bukan bahasa Melayu atau bahasa Malaysia? Di sini perlu dipertanyakan sebuah pertanyaan besar, sebenarnya bahasa itu bahasa Melayu atau bahasa Malaysia gitu. Bingung sendiri loh. Kalau dibilang bahasa Malaysia, mereka di undang-undangnya di 152 itu bahasa kebangsaan masih bahasa Melayu. Tapi kalau dibilang bahasa Melayu, tadi abangnya sering menyebut bahasa Malaysia, begitu terus toh. Sering menggunakan istilah bahasa Malaysia. Nah, di sini juga sebuah pertanyaan besar. Mengapa dari pihak kerajaan itu tidak menggunakan bahasa Malaysia saja sebagai bahasa kebangsaan? Jadi tidak ruwet. Seperti yang saya sampaikan di video sebelumnya toh. Tidak ruwet. Karena kan kaum atau etnis yang ada di Malaysia itu macam-macam, bukan hanya Melayu saja. Itu dulu yang terjadi di Indonesia. Malaysia cuma berapa etnisnya? Mungkin sekitar 10, mungkin seperti itu. Di Indonesia ribuan. Makanya pada waktu Muhammad Yamin mengusulkan bahasa Melayu dijunjung tinggi ya, menjunjung bahasa persatuan bahasa Melayu, itu ditentang oleh M. Tabrani. Karena M. Tabrani berpikir jauh ke depan bahwa suku di Indonesia itu banyak banget, ribuan. Gitu loh. Jadi sebuah pertanyaan juga tadi di akhirnya kan sebuah keyakinan bahwa bahasa Malaysia suatu saat diakui UNESCO seperti itu. Yang jadi pertanyaan besar juga, bahasa kebangsaan mereka itu apa?
Melayu atau Malaysia. Bagi kami ya terserah saja. Terserah saja, asal jangan bawa-bawa bahasa Indonesia kan begitu toh. Oke. Secara resmi bahasa Indonesia udah di UNESCO. Kalau bahasa Melayu Malaysia atau bahasa Malaysia ya terserah lah, urusan mereka. Kita nggak mau tahu. Baik, cukup sekian reaksi Tutor Gabut Official. Ada salah-salah kata, mohon maaf. Ada yang baik ambil sebaik pelajaran, yang jelek buang saja. Tutor Gabut Official, Gabut Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.